Hari ini kita nak bagi briefing tentang AIA, IRAC sama SI. AIA maksudnya dalam bahasa putih Environmental Aspect Identification and Impact Assessment and Control. Maksudnya mengenal pastian alam sekitar, aspek alam sekitar dan kesan semasa kita kerja pada alam sekitar, dan juga cara-cara pengawalan dia. Okey, yang ini selalu kita perlu mengamalkan kerja-kerja dalam kita. Bukan sahaja kita nak bereskan kerja kita, namun apa yang kita buat, kita pun kena fikir tentang alam sekitar. Jadi ini tanggungjawab kita semua. Okey, yang pertama kita cara penggunaan bahan kimia macam mana? Mat? Okey. Bahan kimia racun. Cara penggunaan bahan kimia, simpanan bahan kimia, Jadi semasa kita penggunaan bahan kimia beracun ke, yang lebih dekat, lebih senang, yang orang sekarang tiap-tiap hari ada tembak itu basmi kuman nori lah. Ada. Siapa buat? Yang ikut lori. Angkat tangan siapa? Wah. Yang ikut lori tadi. Angkat tangan. Angkat tangan. Jawab aja. So, macam mana you buat? Pakai keluar, pakai masker. You Pakai dulu. ada pakai apa-apa tak? Ada bos. PPE, sarung tangan, sarung tangan, masker. Sarung tangan yang macam mana? Biru. Sarung tangan kain. Bukan. Getah. Glove. Getah. Getah. Ya. Rubber glove. Okey, lagi apa lagi PPE orang pakai? Cermin mata. Cermin mata, okey, bagus. Lagi Mas. Ya. mas yang macam mana? Yang ni, macam ni kan? Macam ni. Macam ni bos. Macam ni punya mas. Ya. Lagi? Apa lagi? Pakai air sabun. Ada. Ada. Kasut macam ni. Google. Apa tujuan kita pakai sarung tangan getah, bukan sarung tangan kain? Apa sebab? Supaya tak luka. Tak masuk. Supaya tak Air tu tak kena. masuk dekat tangan. Ya. Ya, betul. Pasal kita bagi you sarung tangan getah, bukan sarung tangan kain. Pasal sarung tangan kain, bahan kimia tu dia akan terkena kamu punya kulit. Lama-lama apa terjadi kepada kulit kamu? Infeksi. Mula-mula akan gatal-gatal. Betul tak? Lepas tu kalau orang ada luka, bahan kimia tu kena orang punya luka macam mana? Bukan pedih saja, dia akan makan you punya sel-sel badan, akan merosakkan badan kamu. Jadi ini juga satu cara kita jaga kebaikan kamu, ya. Dan itu juga sebagai kita punya corporate tanggungjawab corporate social, ya. Jadi kita semua ada amalkan ini semua. Jadi kena pastikan, ya. Itu pasal saya nak panggil kalian semua datang. Ada ke tak? You orang kena bagi tahu. Okey, sarung tangan. Lagi satu, goggle. Apa gunanya goggle?
Dia tak kena itu. Biar tak kena. Ya betul. Pasal bila kita buat sanitize itu kereta tu, kadang-kadang itu angin kan, depan muka kita dia tiup. Jadi kalau you tak pakai goggle kan, bila you tembak itu lori, kamu akan kena kan, mata. Selain daripada itu, mask. Okey? Okey. Mask tu juga elakkan titisan-titisan bahan kimia masuk ke dalam Badan. salur nafas kamu. Nanti akan menjejaskan kesihatan kamu. Okey? Jadi bila menggunakan bahan kimia, pastikan kamu memakai PPE. Jangan ingat, tak apalah, saya muda lagi, tak payahlah pakai sarung tangan peluh banyak, susah mau kerja. Jangan. Susah lah, pakai Google lah, inilah, itulah, alasan banyak. Okey? Lagi, penggunaan air untuk pencucian. Jadi air juga salah satu sumber alam sekitar juga, ya. Seperti apa yang genting berlaku, ya. Kita semua salurkan air hujan atas bukit akan turun bawah. Kita tadah air itu dan sedut balik kepada Sungai Ceruk. Kita pakai balik air itu, ya. Jadi itu juga salah satu tanggungjawab korporat, ya, untuk menjaga alam sekitar. Dan kalian juga bila menggunakan air jangan mubazir. Faham tak? Bila you orang keluar kerja, lepas mandi ke, terus buka saya, tak apalah, ini bil air bukan saya bayar. Sudah dengki sama Tuki, tak apalah, Tuki bayar, bukan saya bayar, buka saja. Kadang-kadang ada orang berperangai macam tu. Okey. Lagi satu, penggunaan kenderaan. Okey. Penggunaan kenderaan juga, ya, kita kena pastikan kita punya lori jangan keluar asap banyak. Apa pasal? Polisi. Asal asap lori itu daripada karbon monoksida. Karbon monoksida itu sejenis gas lah. Kalau kita hidup banyak, apa jadi? Keracunan akan lemas. Lepas tu Mati. sesak nafas, lepas tu akan mati. Jadi ada orang bunuh diri, ada nampak TV selalu ada kan. Pakai cucuk masuk dalam kereta, itu karbon monoksida. Lama-lama, you orang sudah steam tidur, pergi. Bukan suruh you orang bunuh diri lah. Itu padanya kalau kita hidup terlalu banyak karbon monoksida. Ekon pun sama. Ekon. Dalam kereta kan, ekon sama. Ekon pun sama. Dia bocor balik. Pasal dalam ekon dia punya udara dia cuma kita dalam tu saja. Pasal bila kita bernafas, nafas yang kita lepas keluarkan tu karbon monoksida juga. Jadi lama-lama kan dalam mobil tu dia punya ruang kecil mah. So lama-lama kalau dalam tu
Selalu jangan roman sama girlfriend. Itu pun salah satu contoh. Cek dulu bos. Oh. Pak Haji. Ayo. Okey, itu maksudnya pengeluaran gas. Jadi pemandu lori semua kena pastikan kamu punya lori asap Banyak. kurang. Ya. Kita selalu pun ada pergi Puspakom, itu tujuannya. Puspakom cek, jadi kita punya asap sampai ke tahap yang boleh diterima oleh alam sekitar. Right? Okay. Satu lagi, penggunaan diesel sama petrol. Jadi diesel dengan petrol, apa yang kita perlu berjaga-jaga? Ya, diesel dengan petrol ni bila kita dalam mobil ke atau lori ke, kalau kita menggunakan masa yang lama nak urus sesuatu dekat kantor, dekat office, ya, lebih baik matikan enjin. Jangan biar enjin lori pasal ada aircon. So duduk dalam shop yang orang mau buat, orang pergi buat lah. Saya duduk dalam lori, aircon, enjin buka. Jadi itu petrol, diesel semua jalan. Ini salah satu pembaziran. Ya. Dan saya pun pernah tengok, jumpa antara you orang duduk dalam lori, enjin buka. Bila saya naik panjang naik atas, baru terkejut. Alif lah. Jangan. Mengapa? Satu, you orang akan bazirkan sumber alam sekitar, iaitu petrol atau diesel. Yang kedua, kamu akan cemarkan alam sekitar. Untuk keseronokan sendiri. Baik, betul ke salah? Betul. Tuhan tahu. Tak apa, orang tak tahu, Tuhan tahu. Okey. Jadi untuk penggunaan diesel dengan petrol, apa lagi yang perlu kita berjaga-jaga? Ya. Semasa kita menggunakan petrol atau diesel, misal kata kita tuang dalam kita punya water jet ke, kita punya water pump ke, tuang masuk dalam tangki kecil tu, pastikan tiada limpahan, tiada tertumpah. Tertumpah, kita satu bazir petrol atau diesel. Yang kedua apa? Kita cemarkan sumber alam. Tanah akan jadi tercemar. Jangan pandang remeh, kata alah sikit saja. Kamu sikit, dia sikit, dia sikit, semua orang sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Jadi briefing ni perlukan kalian punya awasan. Okey. Okey, penggunaan bateri. Macam mana? Bateri kita cuba menggunakan dengan cermat, ya. Kalau dia punya apa? Dia punya switch ke apa ke rosak, kan? Perlu cek selalu, ya. Dan kadang-kadang dia punya short circuit itu semua, bila you stop engine lori tu, you kena cek tengok. Dulu saya punya kereta Feroza tu pernah berlaku. Bila saya tutup, tak ada. Dia punya lampu brake menyala. Tapi kebetulan itu jam dekat tapak, gelap sikit. Boleh nampak lah. Boleh nampak. Ternampak. Jadi yang ini pun cara
pengawalan kegunaan bateri lah. Lepas tu kalau bateri itu sudah lemah, mau tukar, bateri itu jangan buang, suka-suka. Ya. Jadi kita pun ada kutipan schedule waste. Schedule waste salah satu juga kita punya amalan untuk menjaga alam sekitar. Jadi apa kerja yang kita buat tu semuanya ada tujuan dan matlamatnya. Jadi kita di sini nak bagi kalian faham apa yang kita buat tu sebenarnya adalah kerja yang baik. Ya, kita memang ya anggota-anggota yang menjaga alam sekitar. Okey. Lagi satu, kita kena jaga-jaga jangan ada spillage. Spillage itu tumpahan seperti mana yang tadi saya beritahu, ya, masa menggunakan petrol, diesel ataupun bahan kimia lah, mana-mana lah, ya, bahan kimia ke, sabun juga dibuat daripada bahan kimia juga. Apa-apa benda lah. Okay. Pasal kalau tumpahan ada, kalau tumpahan atas jalan, apa akan berlaku? Licin. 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 Lepas tu? Cemar. Cemar udara. Kereta tak boleh kontrol. Betul. Yang ini mungkin akan berlaku kemalangan. So, apa yang kita punya amalan, kita punya nasihat, semua ada tujuan dan matlamat dia. Okey. Okey, tentang alam sekitar ada apa-apa nak tanya lagi? Faham. Okey. Lepas tu kalau faham kita pergi HIRAC. Okey, Hazard Identification, Risk Assessment and Risk Control, iaitu pengenalpastian bahaya. Hazard itu bahaya. Risk Assessment risiko kebarangkalian, iaitu bila kita setiap kerja mesti ada bahaya. Jadi sebelum kita kerja, kita kena memastikan mengenal pasti bahayanya di mana. Okey. Iaitu bila kita sudah mengenal pasti, kita pergi kontrol. Kontrol itu kawalan. Jadi apa sebab kita mahu orang pakai safety boot? Selamat. You kerja pakai slipper lah. Apa nama? Anak kasut. Lupa tadi. Dia selalu pakai slipper. Dia pakai tersebut. Dia tukar. Tukar tadi, Bos. Tukar. Lagi sembahyang. Basah. Jadi saya mau semua supervisor ataupun pemandu lori, kalau nampak sesiapa pakai slipper, panggil dia balik. Tak payah kerja. Walaupun kamu sudah mau habis kerja, saya tak kisah. You punya gaji hari itu saya akan potong. Halau dia balik. Saya tidak mau bekerja memakai slipper. Memang bahaya. Itu salah satu daripada HIRAC. So bila bekerja
kita perlu memakai seluar panjang dengan baju lengan panjang. Apa sebab? Dekat genting okey, tapi you dekat bawah bukit tak maulah, panas sangatlah, susahlah you orang ni. Pasal sekarang ni you orang kebanyakan kerja pengutipan sampah. Jadi seluar dengan lengan panjang ni untuk pelindungan kalian semua. Ini memang peraturan di sini. Diorang suka tak suka mesti kena pakai. Panas ke sejuk ke kena pakai. Itu untuk pelindungan kalian semua. SDS ini siapa tak ada celana uniform? Ada semua bos. Ada semua. Semua ada. Semua ada pakai ya? So, Ya bos. pastikan dia orang semua kena pakai. Ya. Hari-hari dia orang pakai kan. Ha? Kalau lengan panjang pendeknya suruh dia balik. Nanti apa-apa cedera pula, mana saya tahu. Hari ini saja saya pakai lengan pendek. Pula kita yang kena. Ya. Selalu dia video orang tu pakai safety boot apa semua. Lagi. Jadi untuk tempat yang licin, berminyak, itu pasal kita perlu orang pakai safety boot. Mana ada safety boot? Kebanyakan tak ada. Dia orang pakai kasut hitam tu bos. Rubber boot. Rubber boot. Kita supply rubber boot yang panjang. Safety boot tau. Kuning-kuning. Kuning-kuning lah. Kuning itu ada safety tu. Yang Lebih banyak kat itu anti slip punya. Hmm. Pasal tempat dia orang kerja kebanyakan licin. Ya bos. Saya pernah terjumpa itu apek yang kutip itu Kotak tu. punya tu Jatuh. jatuh. Bismut tu? Oh. Iya. Dia pakai Pasal slipper yang kan? pengadaan. Oh, ada saksi. Betul. Nasib baik tak pingsan. Naik atas pukul-pukul. Senyum saja. Nasib baik tak ada hal. Kalau dia gelongsor turun, ngam-ngam ada beg sampah dekat kepala dia, Besi ke, tong, dalam ada tayar. besi ke, kaca ke, pergi lah. Itu sekarang kita boleh gelak-gelak sini, tapi tak heran. Walaupun mulut saya busuk sikit, tapi tak heran. Itu kita pengenal pastian bahaya. Itu tujuan kita nak dia orang pakai boot. Itu basic punya perlu ada yang asas. Okey, macam mana dengan kuman? Ya. Jadi seperti mana yang sekarang selalu kita seruan kita, ya, COVID-19, kita sentiasa kena cuci tangan, jaga kebersihan, cuci dengan sabun. Sebelum ni orang sentuh 3 tempat ni, cuci dengan sabun. Itu sebelum ni saya pun selalu tegaskan yang ini. Dan satu lagi, sekarang kita punya kerajaan, government kita, start daripada Ogos, siapa tak pakai punya tu, denda berapa? Memandangkan kita punya kes sudah meningkat balik. Jadi kita nak elakkan kita macam Amerika, macam Brazil, macam India. Ini 3 negara kuat, paling tinggi COVID-19.
ya, untuk mengelakkan yang itu. Jadi nak kalian semua kena ada mask, ya. Dan Kanika ada kirim itu mask sama kita. Kan? Kalau orang sudah rosaknya boleh minta. Kan? Kalau kita punya stok habis, Kanika punya stok habis, kita akan minta dari Kanika lagi. Ya, pastikan. Ya, kalau jenis macam ni boleh cucinya. Hitam boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Boleh. Tak boleh. Tak boleh. Dah 8 jam je ni. Macam mana? Oh, itu pun pakai buang lah. Ya. Oh. Kalau cucinya, you punya cucinya ke buang? Cucinya. You kena ada hari-hari cuci ah? Ha? Ada tak? Betul ke ni? Keluar tadi. Sekali pakai itu. Berapa pasang you ada? Ada beli dengan dia transfer dia tu ada 2-3. Oh, dia mau. Sempat kering tak? Sempat kering tak? Ada cuci. Tetap belakang peti ais ni. Okey, itu tentang kuman. Ya. Lagi satu, semasa cuaca tak baik, kan kita sini selalu ada embun banyak. Kita sini bukan haze lah. Kita punya awan tebal. Kan? Apa perlu buat? Masih bawa lori. Kalau kamu tak pasang lampu, Sama ikut. Lagi? Dim. Double signal. Hazard light. Apa? Slow down. Ini apa perlu buat? Kalau cuaca kabus tebal, Itulah pasang yang signal atau tu. Lepas tu buka lampu, wiper, aircon untuk bagi jelas nampak jalan. aircon tutup. Buka. Buka aircon. Kalau aircon tutup dalam kabus, bukan luar kabus. Perlahankan. Jumpa dekat kau. Lori kena pelan-pelan. Itu yang paling penting. Tapi jangan berhenti di tepi jalan. Pasal ini lagi bahaya. yang biru belah. You kalau berhenti tepi jalan lagi bahaya. Nanti orang tak nampak hantam. Hantam belakang. Motor ke, kan? Selalu motor lah hantam tu. Jadi you orang perlahankan kelajuan kamu. Okey. Ataupun masuk low gear. Gear 1 ke, gear 2 ke. Bagi dia tarik lah. Biasa 2-3. 2-3 lah. Dan untuk kurangkan brake. Sama memberi di tadi. Ada spread. Ya. Gear 2, gear 3 main lah. Main gear. Okey. Itu cara-cara menggerakkan kenderaan. Okey. Ada apa-apa kemuskilan lagi tentang high-ride? Okey. Kalau masa you orang kerja tu hujan lebat, lagi ada petir, apa perlu buat? Tentu. Tentu, bos. Dari dia. Dari mana? Okey, bila hujan lebat ada petir, ya, jangan duduk bawah pokok. Ya, kalian mungkin tak ada lah, tapi saya ada bagi tahu landscape punya orang. Jangan duduk bawah pokok. Lebih baik you basah oleh hujan daripada duduk bawah pokok. Ya. So itu kemungkinan besar akan disambal oleh petir. So jadi Kentucky chicken.
Okey, ingat, walaupun yang ini kena ingat sampai orang tua. Ini bukan saja masa kerja saja. Kan? Masa orang dekat kampung pun sama. Bila hujan, jangan teduh bawah pokok, walaupun pokok itu besar. Pasal apa? Pasal pokok dia tinggi, cabang dia banyak. Kan? Bila kalau petir lalu, dia akan tarik dia punya api, dia punya current. Pasal you orang kecil mah, peluang untuk kena you orang banyak susah. Kalau betul-betul kena petir kilat punya, itu Nasib. itu tak tahu you orang buat apa hal lah. Sembayangnya tu. Yalah. Kena banyak terus. Itu orang Cina cakap. Okey. Ada apa lagi? Kalau terjumpa dengan kebakaran, apa yang orang perlu buat? Naik. Bomba. Panggil bomba. Bomba. Panggil bomba. Ini you tahu bomba apa nombor? Itu tapi jalan ada Cakap sebenar. Okey, dekat sini you orang kena bagi tahu supervisor. Terus bagi tahu. Api itu besar ke kecil ke, bagi tahu. Kalau supervisor hilang. Hilang, bagi tahu saya. Saya ambil api itu bakar dia. Ya. Nomornya ada tuh. Okey. Macam dah. Kalau kamu terperangkap dalam kebakaran, apa kalian perlu buat? Misal katalah, orang tidur sudah banyak syok tengah malam, tiba-tiba bangkit semua api, semua asap. Pasrah. Okey, orang kena ingat asap tu dia akan naik atas. Okey, jadi Ngepron. cara untuk kamu selamatkan diri, kan? Ngepron. Kamu Ya. merangkak ataupun tidur atas lantai, merangkak. Faham? Itu kalau kamu merangkak, terperangkap dalam kebakaran. Dan orang ada selimut kan? Pergi cari Air. tandas ke bilik mandi ke, basahkan selimut, balut sendiri, keluar, cari jalan keluar. Tutup kat sini. Ya. You orang jangan dekat sana, ayo pa, ayo ma. Macam mana? Ya. Aduh. Okey. Ini kena ingat, ini bukan saja tempat bekerja saja. Ini boleh you orang kena ingat sampai tu. Bila kamu terperangkap dalam kebakaran, apa you orang perlu buat? Tidur atas lantai, merangkak, ambil selimut, apa-apalah, kain ke, apa ke, langsir ke, tarik saja. Jangan takut rosakkan you punya langsir. Emergency. Tarik apa-apa, kain ke, selimut ke, apa-apa yang boleh serap air. Bila you orang tarik, ambil yang tu, kalau kain tu kecil sangat, you orang mau balut mana dulu? Kepala. Okey? Balut kepala ataupun balut hidung. Tempat bernafas. Tutup hidung. Bila kamu tutup hidung, dia kain tu ada air, dia boleh menapis itu asap daripada masuk you punya badan. Jadi mungkin
1 minit atau 2 minit you masih sedar. Bila you sedar, you kena cari jalan keluar sendiri, selamatkan sendiri. Kalau cukup besar, barulah satu badan. Okey. Sendiri. Bos. Ada apa-apa kemuskilan lagi tentang highlight ni? Tak ada lah. Okey, kita pergi safety procedure. Itu prosedur keselamatan kerja. Okey, yang ini juga sama. Sebelum kita kerja, kita kena memastikan bahaya dia. Itulah sebab kita nak kalian semua ada uniform lengan panjang, seluar panjang, safety boot. Kalau tempat construction, kena ada Helmet. safety helmet. Safety helmet tu bukannya pergi kedai runcit beli 5-6 ringgit punya tu. Itu untuk elakkan tangkapan. Itu kena ada siring, kena ada ISO chop. Pasal apa? Pasal kalau yang itu ada siring punya, dia orang sudah test punya. Dia sudah test, okey. Berapa berat, ada satu bata ke, batu ke dari atas jatuh atas 5 kepala, tak pecah. Boleh tahan berapa kilogram. Saya tengok selalu dekat bawah KL sana banyak pakainya itu Kita RM2 punya. kedai RM2 itu untuk elakkan tangkapan. Daripada kena saman dia. Okey, itu semua PPE lah yang kalian perlu tahu lah. Kalau kerja dekat tempat bising, macam kita welding itu semua, itu selalulah bising punya. Kita kena ada sumbat telinga punya. Okey. Lagi satu, kalau kita kerja dekat traffic punya tempat, atas jalan raya, lalu lintas, jadi kita kena ada Baju hijau. yang paling ujung, kena ada kontrol. Ada pengawal lalu lintas yang menggunakan bendera merah. Apa sebab mau pakai bendera merah? Tahu tak? Masyarakat. Marah tanda dia. Ayo, Berhenti. Merah tanda dia bahaya. Pasal merah dia terus nampak. Senang. Senang. Bukan dia pakai hitam. Macam saya tengok dia punya topi terus boleh nampak. Dia biasa orang tengok merah ni untuk berhenti tak pilih kan. Jadi selalu dalam tangkapan kita punya otak merah itu awas. Jadi merah tu pasal dia cerah, dia terus boleh nampak. Dari jauh sudah boleh nampak. Itu pasal kita pakai merah. Okey. Apa lagi? Okey, lagi satu, kerja di bahagian slope. Tahu seluk. Gini. Slope. Curun. Curun bukit. Gini selalu buat kerja. Curun bukit. Tepi seluk. Tepi bukit. Tepi bukit. Tinggi curang. Ini mungkin selalu landscape lah. Tepi. Karang. Lereng bukit. Okey. Kita senang kita cakap lereng bukit. Ya. Kalau dekat lereng bukit turun yang curam, bukan macam ni lah, macam ni you jalan pun tak boleh jatuhnya. Itu kita panggil landai. Curun landai. Kalau ini macamnya curun Curam. you belum berdiri sudah gelongsor. Sedap ni. Apa perlu buat? Kalau saya panggil, Mas, pergi sana potong pokok. Apa you perlu buat? Settingan ada. Bila saya panggil kamu pergi buat,
kamu kena fikir. Oh, pergi sana buat. Okey, slope ini macam saya kena pergi store sana, ambil harness, ambil tali. Apa PPE kita kena pakai? You kena fikir dulu. Kan? Bukanlah saya panggil mas, pergi potong pokok, ambil chainsaw, pergi terus jatuh slope. Lepas tu bos panggil dia mas, bos suruh potong lah, kita pergi potong lah. Kita semua ada prosedur dia. Kalau dia orang suruh dia orang pergi buat, tak bagi, tak bekal benda-benda macam ni, bagi tahu saya. Walaupun memang kita nak kerja tu beres, tapi beres dengan baik dan tepat. Faham? Kita suruh you pergi kerja, bukan suruh you pergi mati. Faham? Jadi benda-benda macam ni kita semua kena fikir dulu, kan? Bila sebelum keluar daripada bilik ni kita kena fikir. Nanti saya nak pergi slope sana kerja. Slope sana pasal you orang semua sudah biasa keadaan sini, kan? Slope tu macam mana? Okey, slope tu susah sikit. Sana tak ada tempat nak ikat saya punya tali, ada satu batu besar. Jadi you kena sedia itu tali panjang sikit lah. You baru boleh ikat batu tu mah. You baru boleh turun itu lereng curam. Betul? Betul. Kan? Macam landscape punya orang, saya pun ada bagi tahu dia orang kadang-kadang cabut rumput, lantai box ini terus terjunam 5 tingkat, 8 tingkat kapak. Kan? Semua dia orang ada buat, ada ikat tali semua. Itu kita apa-apa kerja safety first. Dan nak meminimumkan keberakan yang berlaku yang halangan. Itu cara kita buat. Jadi kita hari ini beri penerangan ini nak bagi kalian semua tahu, kan? Kita semua prosedur sini memang ada, kan? Kalau kita ni tak ada bekal sama you orang, bagi tahu. Kalau jumpa ular bos, kalau jumpa ular, lari. Kalau jumpa ular bos, Lari dia. Okey. Macam mana yang ini saya pernah bagi tahu landscape. Sekarang ni MCO sudah 4 bulan kita tak buat landscape. So semua tempat rata-rata semak. Bila dia orang pergi kerja, dia orang ada alat kerja, gunting besar, kayu, Sebenarnya ular ni lebih takut daripada kita. Bukan dia ganas daripada kita. Pasal dia nak gigit kamu, dia ingat you nak serang dia. Jadi bila kamu pergi tempat kerja tu, kalau semak sangat, ambil kayu, hantam itu semak dulu, bagi dia bergerak dulu. Okey, bila ada bergerak, ular itu pasti akan lari. Ataupun itu kerengga ke, kalau you hantam macam ni, kerengga akan keluar. You pun lari ya. Tahu kerengga? Saya tu tak tahu lah bos. Saya potong rumput kok. Loncat dekat kantang. Jadi yang ular tu, kalau you sebelum masuk kawasan tu, you kena gerak kawasan tu. Ular ini dia akan lari dulu. Dia akan gigit kamu, melainkan dia sudah untuk mempertahankan diri dia sendiri mah. Rasa terancam. Dia rasa terancam, dia baru gigit kamu. Kalau dia ada chance lari, dia akan lari dulu, lebih cepat daripada kamu. Macam kamu mula lah, dapat pos kamu lagi dulu. Macam dah.
Nampak bos gosok-gosok lantai kan. Mana bila nampak kereta mari semua berdiri yo. Bukan tahu apa. Ini kan saya tak nampak. Okey, ada apa lagi? Tak ada? Faham? Okey, kita tamatkan sesi kita di sini lah. Okey, Okey, bos. sekian. Terima kasih. Okey.